Di sebuah kampung nelayan berhampiran pantai yang damai, terdapat sebuah rumah kecil berdinding papan berdiri menghadap laut. Ibu Malin bernama Kundang sedang sibuk menjemur ikan di halaman rumah. Malin pula sedang bermain pasir sambil memerhati perahu nelayan. Ibunya memanggil Malin masuk ke rumah untuk makan makanan tengah hari. Mereka makan nasi berlauk ikan kering bersama sambal. Selesai makan, ibunya bercerita tentang ayahnya yang telah lama hilang. Malin mendengar dengan prihatin sambil memandang ke arah ibunya. Di pelabuhan kecil kampungnya, para nelayan pulang membawa hasil tangkapan. Malin rajin dan selalu membantu seorang nelayan tua mengangkat bakul ikan. Nelayan tersebut memuji Malin yang rajin membantu tanpa diminta. Malin sering membantu nelayan yang pulang sejak ayahnya tiada. Ibunya berasa bangga melihat Malin membesar menjadi remaja yang baik hati. Malin kini sudah remaja, lebih tinggi dan berotot kerana kuat bekerja. Dia rajin membantu menolak perahu nelayan ke laut setiap pagi. Pada suatu petang, Malin berbual dengan kawannya di tepi pantai. Mereka bercakap tentang kapal dagang besar yang singgah di kampung mereka. Malin selalu mengimpikan kehidupan mewah di kota pelabuhan. Ibunya menasihati Malin agar tidak meninggalkan kampung dan sentiasa menemaninya. Malin mula berangan menjadi pedagang yang kaya raya. Di imajinasi Malin, dia berpakaian mewah di atas kapal yang besar. Anak kapal sibuk mengangkat peti berisi emas dan kain hasil dari dagangan. Malin tersenyum sambil memeriksa barang dagangan yang berharga. Dia berdiri di geladak kapal dan memandang laut yang terbentang luas. Mimpi Malin terhenti apabila ibunya memanggil dari jauh. Ibu meminta Malin membantunya menjemur ikan di halaman rumah. Walaupun enggan, Malin tetap membantu ibunya bekerja. Di pelabuhan, kapal dagang asing singgah membawa pedagang dari luar. Malin melihat peluang untuk mengubah hidup dia dan ibunya. Dia bertanya kepada pedagang yang datang tentang peluang kerja di atas kapal. Pedagang itu menawarkan kerja sebagai pembantu kapal dagangnya. Malin pulang ke rumah dan meminta izin dari ibunya untuk berlayar. Ibunya menolak permintaannya kerana bimbang Malin hanyut dalam dunia asing. Malin mula memujuk ibunya dengan janji akan pulang dengan membawa rezeki. Ibunya terpaksa merelakan dengan hati yang berat dan sedih. Malam itu ibunya menyediakan bekalan nasi dan ikan kering untuk dibawa. Keesokan pagi, Malin memeluk ibunya dengan erat semasa di pelabuhan. Dia menaiki kapal dagang sambil melambai-lambai ke arah ibunya. Kapal dagang itu mula berlayar meninggalkan kampung nelayan mereka. Ibunya tetap berdiri di tepi pantai sehingga bayang kapal hilang dari pandangan. Perjalanan laut mengambil masa berhari-hari tanpa henti. Malin bekerja keras membersihkan dek kapal setiap pagi. Dia tekun belajar mengenal pelbagai jenis barang dagangan. Malin mula pandai berunding harga dengan pedagang-pedagang lain. Kapten kapal memuji kebijaksanaan Malin yang cepat belajar dan bekerja keras. Kapal dagang yang dinaiki Malin berlabuh di kota pelabuhan yang sangat sibuk. Malin kagum melihat bangunan yang besar dan pasar yang meriah. Dia membantu memunggah barang dagangan dari kapal ke gudang. Seorang pedagang yang kaya menawarkan Malin untuk bekerja dengannya secara tetap. Malin dengan pantas menerima tawaran itu tanpa ragu-ragu. Tahun demi tahun berganti, Malin kini seorang pedagang dewasa yang berjaya. Dia memiliki kapal dagang sendiri dengan anak kapal yang ramai. Malin kini berpakaian mewah seperti orang kaya. Dia juga sudah berkahwin dengan anak gadis bangsawan di kota besar. Istrinya sangat cantik, berkulit cerah dan berhias indah. Mereka tinggal di rumah besar berhias ukiran indah di kota besar. Suatu hari, Malin menerima undangan pelayaran untuk ke selatan. Dia bersetuju kerana mahu mengembangkan perdagangan dan perniagaannya. Kapal dagang Malin belayar merentasi lautan biru yang luas angin sepoi-sepoi membawa kapal dagang dinaikinya ke arah kampung asalnya. Malin tidak sedar dia semakin dekat dengan kampung asalnya. Di kampung, ibu Malin masih setia menunggu kepulangan anaknya. Ibunya kini lebih tua, rambutnya memutih dan tubuh bongkok. Dia tetap ke pantai pada setiap hari, memandang laut menunggu anaknya. Pada suatu petang, penduduk kampung kecoh melihat sebuah kapal besar datang. Ibu Malin terkejut melihat lambang kapal yang dikenalinya. Dia segera berlari ke pelabuhan dengan penuh harapan. Kapal dagang Malin berlabuh dengan megah di pelabuhan kampung asalnya. Malin turun dari kapal dagang bersama isterinya yang cantik dan anggun. Penduduk kampung meriah menyambut kedatangan pedagang yang kaya itu. Ibu Malin berlari memanggil nama anaknya berkali-kali. Malin berpaling muka memandang wanita tua itu sekejap. Dia merasa malu mengakui ibunya di hadapan orang ramai dan istrinya. Ibunya dengan segera menghampiri dan memegang tangan Malin. Dia menarik tangannya dengan kasar dan menolak ibunya. Dia berkata dia tidak mengenali siapa wanita miskin itu. Penduduk kampung terkejut dengan sikap Malin yang sombong. Ibunya menangis sambil merayu kepada anaknya supaya mengingati janji. Isteri Malin pula memandang rendah kepada wanita tua dan miskin itu. Malin mula memerintahkan pengawal menghalau ibunya pergi dari situ. Ibunya berjalan pulang dengan hati yang remuk dan penuh kesedihan. Dia memandang ke laut sambil menadah tangan berdoa meminta balasan. Awan gelap tiba-tiba muncul dan berkumpul di atas langit. Angin kencang mula bertiup dan membawa ombak besar memukul pantai. Kapal dagang Malin muda bergoncang dengan kuat akibat dipukul badai. Anak kapal dagang mula menjerit meminta semua untuk berlindung. Petir menyambar tiang layar kapal dagangnya sehingga terbakar. Malin cuba mengawal kapal dagangnya tetapi usahanya gagal. Kapal dagangnya terbalik dan karam di tepi pantai yang berbatu. Penduduk kampung semua melihat kapal dagang itu hancur dan pecah berderai. Apabila badai reda, terdapat hanya sisa kapal yang terdampar. Di antara batu di situ terdapat satu batu yang menyerupai Malin muncul. Semua penduduk kampung sangat terkejut melihat patung itu. Ibu Malin menangis teresak-isak melihat anaknya bertukar jadi batu. Dia menyentuh batu itu sambil berdoa untuk diberikan pengampunan kepada anaknya. Tetapi anaknya masih di situ, keras dan kaku. Penduduk kampung semua mengambil iktibar daripada kisah ini. Mereka mengajar anak-anak supaya menghormati ibu bapa mereka. Patung Batu Malin masih tetap berdiri di tepi pantai. Kadangkala akan terdengar suara memanggil apabila angin bertiup sayu. Ibu Malin sering duduk di situ mengenangkan nasib anaknya. Dia tidak pernah berhenti berdoa walau hatinya telah terluka. Musim berganti, usia ibunya semakin lanjut dan semakin uzur. Namun, kasihnya pada Malin tidak pernah pudar walaupun sedikit. Pantai itu menjadi tempat cerita disampaikan secara turun-temurun. Penduduk kampung sering membawa pelancong datang melihat batu itu. Anak-anak kampung mendengar cerita Malin dengan penuh minat dan prihatin. Mereka berjanji tidak akan derhaka kepada ibu bapa mereka. Suasana laut masih tetap bergelora pada musim tertentu Namun, pantai itu kekal menjadi tempat yang bersejarah. Ibu Malin akhirnya meninggal dunia dengan tenang. Penduduk kampung menguruskan pengebumiannya dengan penuh hormat. Kuburnya menghadap ke laut, tempat dia selalu menunggu anaknya Malin. Pada waktu senja, langit jingga mewarnai pantai tersebut. Patung batu Malin kelihatan sangat jelas dalam cahaya suria. Ombak memukul dan memercik lembut di sekelilingnya. Pantai itu kembali sunyi selepas waktu matahari terbenam. Penduduk kampung pulang ke rumah masing-masing. Hanya bunyi ombak menemani patung batu Malin Kundang. Kisahnya menjadi pengajaran buat semua sehingga ke hari ini. Begitulah kisah legenda Si Malin Kundang. Sila subscribe dan teruskan menonton ya. Subscribe anda sangat membantu.